Aisyah, dah siap dah kerja sekolah? Dah. Mari sini cikgu cek. So, macam mana? Susah ke senang? Senang. Senang. Boleh jawablah semua ni? Boleh. Betul tak semua agak-agak? Tak pasti. Tak pasti. Okey, macam ni. Kalau cikgu cek banyak betul, cikgu belanja Strito Pizza. Nak? Nak. Okey. Sekejap eh. Betul. Tapi kan cikgu ada satu soalan tu saya tak faham lah. Yang mana? Ini. Yang ni. Okey. Tak apa. Aisyah, kau buat apa kat luar ni? Kau ni siapa ni? Cik, saya cikgu sekolah Aisyah. Cikgu sekolah? Sekarang PKP kan? Ha? Sekolah cuti. Kau nak apa? Tapi saya dah bagi tahu kan dalam grup. Saya nak pantau semua kerja sekolah anak murid. Ini buku anak aku. Ha? Tangan kau tu bersih ke tak? Aku nak kena sanitize nanti. Cukup-cukuplah aku dengar kau cakap apa tadi. Ha? Kau nak pancing anak aku dengan apa? Strito Pizza? Ha? Sebelum ni kau dah minta duit nak beli buku nota, latihan. Miskin sangat ke sekolah? Ha? Semua benda nak kena minta kat bapak. Tapi bang. Tapi apa Aisyah? Ha? Kau nak menjawab? Kau masuk Aisyah? Masuk. Sekarang cikgu kau belah. Tak apalah cik. Belah. Belah. Assalamualaikum. Aisyah, kau sini. Aisyah, sini kau. Sini. Kau nak menjawab tadi kan? Ha? Kau nak cakap apa tadi? Tak ada apa, bah. Tak ada apa pula. Baik kau cakap. Sebelum aku ambil tali pinggang, bagi birat kat badan kau. Sebenarnya, Aisyah kesian tengok cikgu belikan buku untuk kawan-kawan. Cikgu beli buku untuk kawan-kawan? Guna duit siapa? Guna duit cikgu. Duit cikgu sendiri? Ni cikgu yang beli kan? Sebelum ni kau duk minta duit nak beli buku nota, latihan. Miskin sangat ke sekolah? Ha? Semua benda nak kena minta kat bapak. Aisyah tolong, tolong abah. Aisyah ambil kunci kereta. Ikut abah, kita cek cikgu. Boleh? Tolong, tolong abah. Ambil kunci kereta. Aisyah, cikgu, saya nak minta maaf sangat dengan cikgu sebab saya kurang ajar dengan cikgu tadi. Saya tak tahu pula sebenarnya cikgu tak minta pun duit untuk beli buku budak-budak ni. Lisha dah cerita kat saya semua. Memang cikgu rupanya guna duit sendiri. Lisha yang minta kat saya sebab nak tolong cikgu, nak mudahkan kerja cikgu. Saya minta maaf dengan cikgu eh. Tak apa cik. Lisha ni memang baik budaknya. Macam mana cikgu? Atas untuk tebus kesalahan saya, saya dengan Lisha nak ajak cikgu makan Strito Pizza. Nak Strito Pizza tak, Lisha? Nak. Cikgu okey? Jomlah cikgu. Okeylah, bolehlah. Boleh? Okey, jom Lisha. Ajak cikgu masuk. Lisha kat belakang. Betapa mulianya hati seorang guru. Walaupun cuti sekolah yang panjang, dia still ingat anak didik dia. Walaupun cuti, dia datang untuk cek kerja sekolah. Sebab apa? Sebab dia tak nak bila buka sekolah, walaupun waktu cuti, anak didik dia tidak belajar something daripada silibus yang dia sepatutnya belajar. Jadi sebagai ibu bapa di luar sana, jangan pandang rendah, jangan pandang hina cikgu-cikgu yang ingin membantu anak didik anak kita sendiri untuk menjadi seorang bangsa yang berguna, pelajar yang berjaya di masa hadapan. Ingat, kerjasama antara guru dan ibu bapa sangat penting untuk pembelajaran dan tumbesaran anak-anak di rumah. Okay guys, video ini disponsor oleh Strito Pizza. Dia ada dua cawangan, satu dekat Teluk Kumbar, satu lagi dekat Taman Pau. Kenapa korang kena pergi Strito Pizza ni sebab apa? Menu dia tak ada kat kedai pizza yang lain. Contoh, pizza chicken chop. Rare kan? And the best part, dia milik orang Malaysia kita 100%. Kalau tak nak pergi, korang order je online. Dia boleh hantar sampai ke rumah makan kenyang tidur. Macam biasa guys, share video ni sekiranya bermanfaat. Tak bermanfaat pun korang share juga. Jangan lupa untuk subscribe YouTube kita orang Eden Komeng. Dan jangan lupa guys, jumpa saya dalam video seterusnya guys. Assalamualaikum.